semangat ini moga kekal untuk bersama dengan semua. Macam bawa kita tadi, selagi anda beri energi, kita akan bersama dengan anda semua, insyaAllah. Alright. Hello. Hi sir, how are you? Where are you from? Sorry? South Africa. Welcome to Malaysia. Nice to meet you. Yeah. What's your name? Tony. Tony? Tony. Slang in the middle, Tony. Nice to meet you, Tony. The Jason kid. Jason kid. How are you? I'm lucky. Thank you so much. All right. Welcome to Malaysia. Have a nice day. Have a good time. So how long stay in Malaysia? 1 week. Thank you very much. For GB. Right. Maybe I'll see you on GB. 21 and 23. Right? Yeah. In Sepang. I've been there. Yeah. And also, yeah, the racing, I think. GP racing? Yeah, pakai bawa tufai, belaga. Alright, tuan-tuan. Banyak tuan-tuan, ada dari Sabah, dari Sarawak, permintaan sini. Ada tak orang Sarawak malam ni? Ya, ini orang Sarawak. Orang Sabah di mana orang Sabah? Ini orang Sabah. Dusun, Kadazan, Keningau, Dusun, ada Dusun, tiada Dusun, bahasa Dusun, siapa boleh faham bahasa Dusun? Akak Dusun ya? Ya, insyaAllah, Abang Ari, pasti. Aku Dusun, saya boleh sedikit bahasa Dusun kan? Boleh, ya. Saya juga Dusun, tapi Dusun yang... Ya. Ya, benar ya, Dusun cakap jeling. Aku dikasih.
Tapi insyaAllah. Anyone from Chinese? Chinese friend? Ada tak malam ni orang Chinese? Chinese friend? Hello? Hi. Happy both of you. Welcome to Malaysia. Hey, thank you. Dia segan. Tak apa, jalan-jalan. Don't worry. Dia risau kita panggil kot. Tak apa. Ada lagi tak? Orang Cina ada tak malam ni? Mana? Tak nampak? Mana baju hitam? Okay. Apa-apa tuan-tuan semua malam ni tuan-tuan. Dalam masa yang sama saya juga berterima kasih untuk para-para kru saya yang bertugas tuan-tuan. Yang mereka ni yang membantu Bob sekian lama di pinggir jalan di mana saya. Tepukan paling gemuruh untuk Abang Apple. Dan juga Cik Lee kita, Abang Chot. Panggilan dia, nama dia dalam IC Cik Lee tau. Tapi ya, dengan saya kita panggil apa kalau anda tahu. Cuba anda fikir saya panggil apa? Cherry. Kita panggil Cherry. Ya. Alright, tuan-tuan semua, malam ni sangat istimewa untuk beliau tuan-tuan. Come on. Happy birthday to you. Kesihatan yang baik tuan-tuan Beliau ikut saya ke mana saja membantu saya dalam bidang bas kini tuan-tuan. Tepukan paling gemuruh sekali lagi untuk mereka tuan-tuan. Happy birthday. Kalau panggilan manja dia apa tadi? Sherry. Dia bawa pasal Sebab panggil Sherry dia tenang ke? Tak apa lah, macam mana pun tak apa.